good morning. Aku mau cakap nih Mbak ini. Kalau kamu tengok dia punya gunung nih nah. Good morning. Kalau kamu menginap sini, bagi saya pemandangan dia cantik, sangat cantik. Dia punya dom, karaoke, harga dia berpatutan. Jadi kalau kamu datang sini boleh BBQ, boleh karaoke sedikit. Jadi masih masuklah dalam plan kamu. Oke.